Kanan boleh ni. Punya ni yang kanan. Punya ni yang kanan, tu dah. Tu kedai nak ni, kita nak hilang yang jom. Jom menghadap, punya hilang macam tu. Jom. Hei, apa yang tu? Supaya duduk lagi tu. Ikan madu. Itu dia lalu bukan. Dia kau boleh bilang dengan negara ni, jomnya kamu negara ni kamu belum boleh. Tengok mana nama kau? Orang itu. Dia kata lalu. Ayo dah Allah. Lagi azan. Cuk dia. Anu tadi muka nama tahan adalah. Kan pegah bauru. Hai pegah kedai ni oleh punya Allah baju.